Hmm. Baik, uh, hari ini uh, kita juga nak bincang bagaimana peluang untuk anda lah Menjadi penderma dalam konteks yang mungkin semua orang takut Untuk derma darah oh, okay. uh. Tapi tak semua orang sebenarnya Fetri boleh derma darah Kena tahu kriteria dia Kadang-kadang hmm. salah satu waktu penting kena tahu juga Kita ni kesihatannya bagaimana Berat hmm. badan kita cukup ataupun oh, tak kita nak derma darah Bukan, Memang niat ikhlas derma Betul. Tapi kita juga patuhi apa SOP yang ditetapkan oleh pihak hmm. kementerian lah okay, Nanti kita nak bersama uh, mungkin Afad dan bersedia untuk membuat rangkuman bagaimana yang suasanalah mm -mm. di IJN. Di Pusat, darah, pusat darah, negara. darah Negara sebenarnya. Untuk berkongsi bagaimana situasi apa kemungkinan isu-isu yang berbangkit. Yeah. Nanti kita bersama dengan pakar ataupun pedal untuk berkongsi di sebalik dema darah. Mm -mm. Dan apakah mungkin manfaatnya kepada kesihatan. Jom kita bersama dengan rakan tugas Pansi. Silakan. Okey terima kasih. Ha rakan-rakan saya yang berada di studio. Ha betul sekarang ni saya berada di Pusat Darah Negara. Apa? Saya nak derma darah. Uh, Insya-Allah Eh, kalau berkesempatan hari ini, saya akan mendama Okey, fokus utama kita pada hari ini adalah kita nak memberikan tumpuan dan juga galakan uh, kepada mereka yang uh, berumur lebih kurang 17 tahun sehingga ke peringkat dewasa lah uh, untuk mendama darah. Tapi fokus kita kepada generasi yang sekarang ni yang mungkin takut dengan darah ataupun takut darah Kenapa agaknya? Eh? Okey, berdasarkan uh, daripada Jabatan Perangkaan, uh, negara Malaysia akan uh, menuju ke negara menua menjelang tahun 2030 dan lebih kurang 15.3% lahir Malaysia akan berusia 60 tahun dan ke atas. Ini satu yang membimbangkan kerana ada di antara penderma-penderma berulang sedia ada mungkin mereka tidak layak lagi untuk menderma darah. Jadi atas sebab itulah kita sebenarnya ada dekat sini untuk nak memberikan galakan agar generasi muda dapat menderma darah. Jadi kalau anda perhatikan inilah dia antara wajah wira-wira lah boleh saya katakan. Boleh angkat tangan say hi. Aa, antara hero-hero lah aa, yang menderma darah aa, pada hari ini. Sebenarnya kalau nak derma darah ni Kalau bercakap tentang derma darah ni Ramai yang mungkin dah tahu Ataupun anda tak tahu ha, Yang dah tahu sebenarnya Kalau mungkin uh, darah ni Banyak dia antara kelebih kelebihannya uh, Disebabkan faktor kesihatan Ada yang katanya Kalau derma darah ni Boleh berbakar sehingga 600 kalori Okey bercakap tentang uh, apa, pusat darah negara ini Bersama dengan saya sekarang ini ha, uh, Jom Doktor ha, Kita nak kenalkan kepada anda semua Kita bersama dengan Doktor uh, Hara Kanesh Krishnan Pegawai Perubatan Pusat Darah Negara Selamat pagi doktor Selamat pagi Oh doktor siap pegang mic Macam nak nyanyi <laughs> Okey doktor tak apa saya pegang Okey doktor kita dah bercakap tentang uh, Pusat darah negara ini Sudah pastinya kita fokus utama adalah uh, Untuk generasi-generasi muda kan? Tapi mungkin mereka Anggapan bahawa nak derma darah ni uh, Usianya dari lingkungan berapa berapa Mungkin mereka kurang arif tentang perkara ini Dan uh, berdasarkan faktor kesihatan pun Perlu diambil kira juga kan Okey mungkin sebagai pemulaan Doktor boleh kongsikan tentang perkara itu Baik, uh, untuk pendermaan, kriteria umur dia adalah daripada 17 hingga 70 tahun. Tetapi untuk umur 17 tahun, dia perlu mendapatkan kebenaran daripada ibu bapa atau penjaga. Uh -huh. Untuk 18 hingga 60 tahun, uh -huh. tiada sebarang halangan, dia boleh datang tampil dan menderma saja. Pastikan bawa kad pengenalan. Untuk yang tujuh, uh, 60 hingga 70 tahun, uh -huh. dia eh uh, sekurang-kurangnya pernah menjadi penderma darah sebelum umur 60 tahun dan untuk setiap 61 hingga 70 tu uh, dia setiap tahun kena buat sekurang-kurangnya sekali uh, cek darah uh, saringan darah kesihatan di uh, klinik kesihatan ataupun di klinik swasta terserah so tetapi untuk setahun at least kurang-kurangnya sekali dia kena buat um, saya difahamkan untuk kaedah pemedahan darah ni ada beberapa kaedah antaranya apheresis eh apheresis eh nama dia betul uh, dan juga uh, whole blood Oh, jadi macam saya sendiri kan Kalau sebelum ini mungkin kita ingat Oh datang kat sini derma darah, darah merah sahaja Oh tidak sama sekali eh Ada dua kaedah Okey mungkin boleh ceritakan tentang perkara itu Okey uh. Sekarang ni kita sedang berada di pusat darah negara Okey okay, di sebelah kanan saya ni anda boleh lihat Ada uh, penderma darah utuh uh -huh. Penderma darah utuh lah yang anda selalu lihat Whole blood di blood, eh? Whole blood okay. yeah. Di mall-mall dan sebagainya Kalau anda ke mobile memang uh, yang itulah yang anda akan selalu tahu dan Uh, anda pernah lihat hmm. tetapi khas di pusat negara ni kita ada penderman afrasis ha. yang kita ada sekarang ni di sebalik saya ni memang uh, yang ni semua adalah mesin-mesin afrasis okay. uh, dan untuk mesin afrasis ni dia sebenarnya komponen darah kuning hmm. kalau dalam bahasa biasa dia darah kuning lah hmm. anda boleh lihat di sini so dia ada platelet dan dia ada plasma okay. dua-dua macam pun darah kuning hmm. uh, plasma kita lebih gunakan uh, dia kelihatan jernih hmm. uh, dan kita akan gunakan untuk hemophilia hmm. kita akan guna untuk uh, proses pendarahan untuk menghentikan pendarahan and then uh, juga untuk yang ada masalah buah pinggang dan juga masalah uh, hati manakala untuk yang uh, platelet pula, dia lebih keruh nampaknya, and then sebab dia ada platelet dalam lah, uh, so dia pula uh, kita gunakan untuk ah uh, pen uh, darah pun mm. ya mm -hmm. and then untuk demam darah denggi pun ya kita mm -hmm. akan gunakan yang itu juga and then mm -hmm. patient leukemia pun kita akan gunakan platelet juga oh, okay. and then untuk proses pendermahan uh, platelet ni mm -hmm. dia ambil dalam 45 minit hingga sekejap okay. manakala plasma dia mengambil waktu dalam uh, 30 hingga 45 minit mm -hmm. uh, dan mesin ni kalau kita tengok uh, dia sebenarnya first cycle dia akan tarik uh, darah merah mm -hmm. and then uh, cycle kedua dia akan uh, filter And then third Dia akan return balik uh, Darah merah uh -huh. So dia hanya Collect darah kuning sahaja uh -huh. uh, Inilah yang kita panggil, derma, uh, panggil Sebagai pendermaan afrasis uh -huh. Dan dia dilakukan Dua minggu sekali Sebab plasma kuning ni uh, Darah kuning ni Dia sebenarnya uh, Boleh recover dalam 24 jam Okey. Jadi doktor terima kasih banyak uh, Dicatakan kepada Dr. K. Harakanish uh, Bersama dengan kita Bagi bercakap tentang Kaedah pendermaan darah dekat sini Dua jenis darah Darah kuning ataupun darah merah uh, uh, Itu yang mungkin kami baru tahu info tu. Baik, terima kasih doktor. Okey, kita dapat cakap tentang uh, apa? penderma pendemah darah yang ada dekat sini, ada dua orang. Seorangnya adalah namanya Mr Lam. Mr Lam ni usianya sekarang dah 73 tahun dan ada sejarah di mana Mr Lam ini merupakan uh, penderma darah pertama yang mencecah usia 70 tahun di Pusat Darah Negara. Namanya tercatat dekat Pusat Darah ni, orang oh, yang pertama eh. Wow, oh, okey, kita bersama dengan ini dia. Ah, Mr Lam, good morning. Selamat pagi. Selamat pagi. Semua uh, uh, Mr. Lam Nak tanya lah Mr. Lam katanya dah mencapai Usia 70 uh. tahun Masih lagi menderma darah uh, Ketika dari muda Sampailah sekarang ini kan Tapi sekarang ni dah tak boleh Menderma darah lagi dah Niat ada tapi Niat ada tapi dia, Tetapi tak, uh, tak boleh uh, Menderma lagi uh, uh, Kerana sudah sampai Hat uh, uh, maksimal uh, uh, Menderma uh, uh. Okey Mungkin uh, sebagai saranan lah Kepada uh, apa Mereka yang sedang menonton ni kan Kenapa mereka perlu Menderma darah Seperti mana Mr. Lam Ha uh ee okay, uh, menderma darah ni uh, dia boleh menyelamatkan nyawa. Okey. Jadi saya mula menderma darah uh, bermula tahun 9 uh, 1988 uh -huh. semasa berumur 7 uh, 36. Uh -huh. Dan tahun 2000 saya tukar menjadi penderma apheresis uh -huh. sampailah saya mencapai umur had maksimum 70 tahun. Uh -huh. Sekarang saya tidak boleh uh, menderma lagi. Okey, jadi apa kata-kata nasihat untuk orang-orang uh, muda ni, Mr. Lam? Okey, bagi orang uh, belia sekarang saya menyuruh mereka untuk menderma darah ketika mereka masih sihat lagi kerana darah ini adalah sangat penting untuk apa menyelamatkan nyawa. Uh, satu unit bag darah boleh menyelamatkan tiga nyawa. Okey, jadi uh, fikirlah betapa pentingnya darah ini. Hmm. Nampak begitu pentingnya eh. Satu uh, pek darah Boleh menyebabkan Tiga nyawa Okey baik Terima kasih Mr. Lam uh, Semoga kekal sihat Nampak tak Usia 73 tahun Masih lagi kekal uh, Bertenaga sihat dia punya rahsia apa? Dia lah ya. <laughs> Terima kasih Islam Okey Kita nak bersama dengan Salah seorang daripada Pendema darah juga Yang masih lagi Pendema darah Tapi hari ni cuti katanya aa, Sebab nak bena -bena darah ni Perlu ada tempoh-tempohnya Yang tertentu Kita bersama dengan Puan Hazira Assalamualaikum Waalaikumsalam Okey Sebagai permulaan Puan Hazira aa, Apa bagusnya Kelebihan ada kata Kalau kita ni pendema darah Sebab kita tengok Banyak kelebihannya Macam Puan Hazira sendiri Melihat Mungkin ada perubahan Dari segi apa ke Mungkin Uh, dia kelebihan menderma darah sebab kita akan dapat darah yang baru hmm. uh, Jadi jadi kita jadikan uh, menderma darah ni sebagai komitmen kita lah Berkala, maknanya 3 bulan sekali kita perlu menderma lah uh, Jadi badan kita pun uh, boleh mengekalkan uh, kesihatan yang baik lah uh, Sebab kita akan proses darah yang baru uh, Dan uh, sepanjang saya menderma pun Saya tak pernah ada apa-apa sebarang uh, komplikasi lah semasa apa nasihat uh, bagi mereka yang takut sangat nak menderma darah. Ah uh, mungkin ada segelintir bagi mereka yang takut. Uh. Okey, saya sekali uh, ikutkan saya sendiri pun takut juga untuk menderma darah. Uh -huh. Okey, tapi dalam masa saya takut tu sebab saya fikir saya uh, niat nak menyelamatkan nyawa orang lain sekali. Uh -huh. uh, jadi saya menderma darah supaya uh, orang lain pun akan dapat uh, kelebihan uh, ni Ah uh, jadi saya menggalakkan uh -huh. kepada orang ramai golongan-golongan uh, belia uh -huh. yang sihat tubuh badan uh -huh. supaya uh, keraplah untuk menderma darah iaitu 3 bulan sekali. 3 bulan sekali je derma darah bukannya sebulan sekali. <laughs> Okey, terima kasih Ibu Azira. semoga kekasih sihat juga. terima kasih kerana menderma darah awak menyelamatkan ramai nyawa ni. Baik, terima kasih. Okey, dan kalau anda lihat oh tuan, oh ini dia. Ha, mesti tergoda kan? biasanya abang berapa orang tak Ni abang tentera dekat sini. Okey, kalau anda lihat eh, ramai di antara anggota-anggota pegawai-pegawai tentera yang ada dekat sini. Mereka datang dekat sini uh, Bersepeda dengan sempena ulang tahun Kor Polis Tentera Diraja ke-44. empat uh, jadi ini merupakan salah satu daripada aktiviti yang mereka telah pun susun uh, iaitu mereka akan berdarah lah. Ada lebih kurang dalam 70 ke 80 puluh anggota pegawai yang ada dekat sini. Dan salah seorangnya inilah dia. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Okey, dah start ke? Belum? Baru nak start. Oh, nak start. Okey, ini kali ke berapa dah tuan ni? Kalau hari ni kali yang ke-20. Kan? Kali ke-20. Wow. Okey. Uh, jadi um, mungkin boleh ceritakanlah sikit pengalaman-pengalaman ketika mendermarah ni. Uh, ada mungkin gentar, takut dan apa antara kelebihannya anda kata kalau kita ni tuan. Okey, pada hmm. mulanya saya mula darah sejak 2017. Okey. Masa tu saya dekat universiti lagi. Uh -huh. uh, dan sejak dari itulah setiap Uh, kali 3 bulan uh -huh. saya akan cari masa untuk demendarah. Ah uh, bayangkan daripada 2017 sampai 2025 dah 20 kali. Saya uh, pada awalnya saya banyak macam ada skeptikal lah benda-benda okay. ni uh -huh. tapi bila lama-lama saya dah dah macam lah rasa jadi rutin untuk 3 bulan. Jadi itu anak lebih kata ke orang tu kental. Semangat Betul. eh, Wira negara <laughs> Baik, terima kasih tuan Okey, baik Itulah dia ha, Telah pun kita Mengetahui lah Sebaik sedikit tentang uh, darah ini Jadi saya ambil kesempatan ini Agar kita semua dapat Bersama-sama uh, Berdemaan darah Di satu Malaysia ni eh, Sebab uh, dengan satu pek darah Boleh menyelamatkan tiga nyawa Dan kalau andai kata Anda berada di sekitar Lembah Kelang ini Di Selangor dan sebagainya Boleh datang ke Pusat darah negara ini Untuk anda Berdemaan darah Dan ada juga Di antara pusat-pusat estetik -pusat Yang uh, yang mana mereka juga ada menyediakan ruang peluang untuk kita demendarah mungkin di luar waktu pejabat dan saya rasa sampai di sini saja untuk laporan saya di Pusat Darah Negara Baiklah, kita nak mengajak anda semua untuk berjuang lah. Tetapi uh, tadi kita telah maklumkan bahawa kena ada syarat-syaratnya mm -mm. sebelum menderma darah. Mm. Mm -hmm. Kalau kita lihat apa yang disampaikan oleh rakan setugas kita tadi itu, barulah sebenarnya ramai saya percaya dalam kalangan penonton ini tahu, oh nak derma darah ada dua kategori, cold mm -hmm. blood dan juga afriasis ni. Jadi hari ini kita nak bincang lebih lanjut bagaimana signifikan jenis darah kepada kesihatan manusia. Dan untuk itu kita nak bawakan dua tetamu istimewa, elok saya perkenalkan di. Sebelah saya Dr. Muhammad Masrin Mat Zahrin, Pengarah Pusat Darah Negara. Terima kasih Dr. bersama kami pagi ini. Sama -sama. Dan kita berkenalkan <coughs> Muhammad Huzaifah Ahmad, uh, penderma darah presis. Dan sebagai fakta untuk membuka mata anda mungkin sedang berserah bantu. Berapa kali dah derma darah? Saya 250. 250 kali derma darah da bermula dari usia? 18 tahun. 18 tahun. Oh, 250 kali 250 terakhir derma darah bila? Minggu lepas. Minggu lepas. <laughs> oh, 250 kali. Awak ya, dah berapa dia. kali? Kita boleh kira dengan jari lah kan. <coughs> Tapi 250 kali kan. Ya? Tapi kita selami di sebalik uh, pengalaman Husaifa. Uh, uh. Namun sebagai mukadimahnya mungkin uh, dah tadi ramai kita kongsikan. Sebagai awal aja mungkin uh, mungkin dapat doktor kongsikan uh, kepada yang mungkin masih takut-takut kan. Uh, nak ceritakan manfaat dan signifikannya pentingnya untuk darah ni silakan. Ya. Yeah. Okay, darah dalam tubuh kita, kita ada 5 hmm. hingga 6 liter darah lah. Hmm. So jadi kepentingannya sebab darah ni tidak perlu dicipta. Hmm. So kita perlu sentiasa uh, hmm. ada kesedaran tentang pentingnya mendonor darah di mana uh, darah itu digunakan oleh pesakit yang okay. memerlukan. Yeah. Uh, so jadi di Malaysia ini, uh, kesedaran tu meningkat setiap tahun hmm. dan saya amat berterima kasih kepada rakyat Malaysia hmm. kerana uh, sentiasa peduli hmm. dengan konsep uh, Malaysia Madani, eh uh, uh, ihsan tu hmm. uh, ambil peduli yeah. dan juga saling membantu. Hmm. So jadi dalam uh, konteks mendonor darah ni, uh, mendonor darah tu kita Uh, sarankan orang Malaysia untuk tampil datang mendonor secara sukarela. Pada mendonor ni tak ada ganjaran tetapi dia amat signifikan kepada kesihatan kita. Okey, bila doktor menyentuh berkenaan dengan ada peningkatan saban tahun berkenaan dengan pendem-pendem darah ni, kita nak tahu juga uh, di Malaysia, di negara kita sendiri, bekalan darah tu sebenarnya cukup ataupun tidak. Baik, di Malaysia tu uh, bekalan Setakat ini uh -huh. cukup okay. uh, untuk uh, kegunaan pesakit yang memerlukan. Kita memerlukan hampir setiap hari lebih kurang 2,200 beg darah. Setiap hari? Setiap hari untuk kegunaan 1,000 pesakit. Uh -huh. Jadi tahun lepas kita berjaya mengutip darah sebanyak 800,000, hampir itu untuk kegunaan lebih kurang 600,000 pesakit. Dan pesakit-pesakit ini amat bergantung kepada Uh, produk atau komponen darah yang di, di yang diperlukan. Lah. So jadi kesedaran dia meningkat hasil kerjasama uh, uh, oleh pakar-pakar uh, perubatan transfusi, hasil kerjasama uh, the kerajaan, persatuan, kerajaan negeri, hasil kerjasama juga dengan NGO dan syarikat swasta yang sentiasa membantu kerajaan dalam uh, memberi uh, pen, uh, pendidikan dan pendidikan terhadap pendidikan darah. Okay. Baik nah selang selingan Huzaifah lah. Ah eh. okay. uh, usia 18 tahun kan. Uh, lepas lepas macam mana boleh dapat kesedaran dan fakta maklumat semua uh -huh. tentang derma darah ni. Uh, waktu tu saya lebih kepada program ah uh, darah yang datang di kampus saya belajar. Uh -huh. Jadi waktu tu ada yalah blood drive donation tu. Uh -huh. Dan saya rasa terpanggil untuk menderma darah. Jadi daripada situlah saya mula menderma darah dan dia menjadi satu uh, sebagai habit untuk teruskan menderma. Uh -huh. uh, itu sebab utama. Sebab apa yang disentuh oleh vetri awal tadi kan ya. sebab ada juga dalam kalangan kita ada niat, niat yang baik untuk bedah darah tapi ada perasaan takut tu sebenarnya. Kan takut kepada komplikasinya, takut pula nanti kalau derma darah apa pula jadi pada diri dia sebelum hmm. awak derma darah. Hmm. Awak tahu tak ataupun uh, buat pemeriksaan tentang kesihatan diri terlebih dahulu? Hmm. Uh, tidak. Sebelum saya menderm darah memang saya tak tahu berkaitan dengan bagaimana keadaan. Aa, kesihatan tubuh badan saya. Hmm. Jadi saya memang terus mendembedarah dan daripada situ dia mula uh, saya mula ke ke mana-mana saja tempat darah yang ada. Hmm. Dan uh, sehinggalah saya cuba untuk uh, tahu apa lagi kelebihan yang saya boleh dapat sebagai pendembedarah. Hmm. Jadi daripada tahun 2005 saya mula darah hinggalah tahun 2012 saya mula dengan afarisis. Hmm. Hmm, okay. Dalam tempoh 7 tahun. Itu dia kita nak jelaskan lebih lanjut tadi, Doktor. Whole blood and nephrosis itu mungkin dapat lagi diterangkan dalam bahasa awam muda. Ya. Ataupun lebih nak perincikan lagi bagaimana? Okey, baik. Dia ada dua jenis. Okey. Pederman whole blood atau pederman utuh. Mm -mm. Yang biasa kita tengok. Betul. Di campaign, kempen mm -mm. di pusat boleh kempen campaign di luar sana lah. Sama dia datang ke hospital. Itu terima darah secara biasa. Di dalam yang di depan kita ni, ha, dipanggil whole blood. Whole di blood. Di mana Beg darah ini okay. diambil daripada penderma uh, mengikut uh, dua jenis beg lah, satu berisi padu 450 mil, okay. satu lagi 350 mil. dia bergantung pada berat badan so jadi uh, darah yang dikutip ini kita bawa balik ke makmal kita proses okay. uh, kita pecahkan kepada tiga komponen iaitu okay. sel darah merah platelet dan plasma manakala satu lagi jenis adalah pendermaan apheresis okay. yang didermakan oleh uh, pada penderma darah kita ini, uh, dia derma mm -hmm. spesifik untuk plasma okay. atau platelet menggunakan mesin khas. Yang kita tengok dalam TV tadi, yeah. uh, ada mesin khas mm -hmm. di tepinya. Uh, so, jadi yang itu, sel darah merah itu dipulangkan balik ke badan dan kita akan mengambil sebahagian daripada komponen iaitu platelet ataupun uh, plasma. Uh, so, jadi um, dia punya kategori pun uh, dari segi kaitan ya? berbeza. Hmm, kalau kita uh, yeah. tengok. Oh, yang ini uh, plasma dan platelet lah. Okey. Hmm. Uh, mungkin ramai yang nak tahu bila kita uh, menderma darah kan doktor contoh macam hmm. Muzaifah dia adalah seorang penderma darah apheresis adakah mereka ini boleh menjadi penderma darah kepada whole blood boleh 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 dia untuk menderma darah tu dia perlu uh, menderma darah utuh dahulu okay. dia kena biasakan dululah tentang sebab mesin khas ni hanya terletak di eh uh, pusat negara dan hospital negeri saja. Jadi penderma darah tu perlu biasa dengan keadaan prosedur tu. Okay. Uh, dia tak boleh terus uh, kita belum pernah derma terus nak pada apheresis. Uh, uh, okay. Proses ni perlukan komitmen dari segi masa. Mm -hmm. Masa untuk platelet tu lebih kurang satu jam setengah. Uh, untuk plasma lebih kurang satu jam ataupun kurang. Dari segi kekerapan untuk kita menderma darah bagi whole blood ni berapa kerap kita boleh derma? Untuk whole blood Tiga bulan okay. sekali. Tiga bulan sekali. Atau empat kali setahun. Okey. Uh, untuk aferesis, the maximum level uh, untuk isi padu lebih kurang 15 liter ataupun lebih 24 kali uh, setahun. Mm -hmm. uh, atau bahasa mudahnya, setiap dua minggu ataupun sebulan sekali. Nah, itu sebab dia... Dia sebab nak guna Aferesis ini sebab dia punya kos mm. untuk Aferesis mm -hmm. uh, set itu agak yeah. uh, tinggi. So, maka mm -hmm. dan keperluan dia hanya khusus untuk mm. pesakit kanser atau pesakit yang pergi ke pembedahan susun, -susun tulang dan sebagainya. Main. Jadi, dia kita hanya limitkan untuk uh, kategori tertentu untuk muda Macam Zafiqah pernah tak masa mudalah uh, berdepan yeah. dengan mitos ke? yang daripada orang sekeliling tentang darah ni uh, antara mitos yang biasalah hmm. orang cakap naik berat badan. Mm -hmm. uh, saya saya tak pasti sama ada itu adalah mitos ataupun tidak. Okay. Tapi saya rasa selagi mana kita mengawal cara uh, lifestyle, kehidupan, cara makan, mm -hmm. cara aktiviti fizikal, alhamdulillah tak ada bagi saya bukan masalah. Uh, bukan bukan satu masalah lah. maksudnya ada mitos mengatakan uh, nanti akan apa uh, senang penat akan naik berat badan bagi saya tak sayalah, bagi itu, saya lah, bagi saya tak ada masalah tu. Okey. Okay. Okay. Doktor, saya nak tahu uh, mungkin ramai dekat luar sana juga mungkin ada persoalan sebegini. Bila seseorang ni ada niat untuk menderma darah, perlu atau penting tak dia mengetahui tahap kesihatan dirinya terlebih dahulu sebelum menderma darah? Baik, untuk kita tampil menderma darah, kita perlu tahu tahap kesihatan kita sebab syarat utama perlu sihat dan saya sarankanlah untuk sentiasa semak di dalam laman web rasmi Pusat Darah Negara di situ kita ada kriteria mm. uh, untuk boleh berapa perlu sehat uh, berat badan lebih 45 kilo waktu cukup tidur lebih kurang 5 jam okay. uh, dan uh, kali terakhir menerima darah iaitu 3 bulan terakhir jadi uh, untuk benda darah ini kita sentiasa tihat untuk uh, kalau kita menderma ni mm, -mm. Uh, tahap hemoglobin tu okay. kadang-kadang dia boleh rendah Uh, so mm -hmm. jadi disebabkan uh, zat besi dalam tubuh badan mm -hmm. uh, dalam badan kita memerlukan masa untuk kita hasilkan sel darah merah tersebut okay. sebab tu kita boleh dermati 3 bulan sekali mm -hmm. dan dalam badan kita fisiologinya mm -hmm. kita badan kita 120 hari sel darah merah tersebut yang berada dalam uh, circulation uh, badan manusia akan dimusnahkan uh, tepat 120 hari. Sebab hmm. tu kita boleh benda-benda 3 bulan sekali. 3 bulan Sini. sekali ya? Ya. Oh, Okey, jadi kena sentiasa pantaulah kesihatan tu macam Betul. mana. Okey, a selain tu nanti kita juga nak menggalakkan anda untuk jangan soalan di Facebook sebab tadi saya tengok ada ada juga soalan yang dipaparkan di Facebook tu ada tanya di sebelah kemesyilan. Contoh uh -huh. kalau saiz macam ni uh, berapa dia punya quantity 150, hmm? 450 450 okey hmm, tak banyak dia lebih kurang kecil sedikit daripada mineral water kita ni kan okay. kita lebih kurang uh, dalam badan kita macam saya cakap tadi 5 hingga 6 liter so tak sampai pun uh, 10% untuk uh, kalau uh, kegunaan kan ni boleh menampung berapa ramai ya mm -mm. 2 3 orang kita balik kita proses di makmal kita okay. pisahkan kepada tiga komponen plasma platelet mm -hmm. sel darah merah so jadi kegunaan untuk ni pesakit berbeza sebab mm -hmm. tu yang kita selalu dengar satu beg darah boleh menyamakan tiga nyawa. nyawa. So tiga orang sakit ditemukan. Okay, hmm. kategori okay. darah apa yang uh, paling ketika macam dermawan lah? <laughs> yang paling flexible dokter. Yeah. Di Malaysia uh, majoriti kita 40% darah jenis O positif. Oh, okay. uh, dia ikut. Ada soalan tu. Uh, diikuti hmm. dengan B positif, mm -hmm. so, diikuti dengan A positif dan kemudian AB. Lebih kurang hmm. 5% Saya AB AB ha. Hmm. Kira O oh champion lah O, <laughs> ha. Oh, pemurah lah doktor yeah. Yang kita belajar sekolah dulu kan Ya, yeah, ha. Science betul. kan mm -hmm. O oh, penerima universal Betul AB, ha. penerima, penerima universal, <laughs> Untuk RH negatif pula Lebih kurang uh, 5% 5% Mm -hmm. 10% lah mm. Uh, ada satu lagi kategori okay. Uh, jenis darah iaitu darah Jenis jarang jumpa mm -hmm. Iaitu satu nisbah Seribu penduduk Yang ini uh, Senang, uh, dia jarang Dalam. jumpa. Dalam seribu penduduk, dia tinggalkan jumpa seorangnya begitu. Di Malaysia memang ada kategori ada, ini? Ada, ada kategori itu. Kita ada jenis yang uh, Bombay, uh -huh. JK3, kita ada uh, RH17, R2R2. Uh, -R2. Mereka ini boleh menderma darah seperti yang lain? Ya, boleh. Hmm. Mereka ini ada special, kita hmm. simpan registri itu. Okay. Uh, dan bila ada pesakit yang memerlukan, kita akan call. Dan bertambahkan fasiliti untuk orang uh, yang okay, mungkin uh, nak datang ke depan darah ni uh -uh. kemudahan untuk mereka ataupun macam mana kena tunggu kempen ke ataupun kena pergi ke tempat ke? Atau dari segi perubahan tu macam mana nak melihat dari masa ke semasa ada kemudahan yang semakin memudahkan? Baik, kita ni? ada pusat statik yang berada di pusat darah negara, Jalan Terazak hmm. dan kita di hospital negeri kita ada, kita ada lebih kurang 98 pusat kutipan di seluruh negara hmm. dan kita faham rakyat right, Malaysia sibuk dan kita kalau boleh nak dekatkan ke Hmm. Di, di di perumahan, hmm. di kolej di universiti, yeah. kita ada juga outlet macam di tadi kita ada Mid Valley. Okey. Yang hmm. kita ada juga Wangun Utama. Hmm. Kita juga ada dekat uh, IOC Timor okay. dan di Johor Bahru kita ada Mid Valley Southkey Johor Bahru. Oh, okay. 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 Yeah. kalau kita lihat ya daripada penonton MSI yang berkongsi pandangan mereka ini, Ida Mat Amin katanya alhamdulillah tiga orang anak saya penerima darah O+. Dan selalu derma darah dekat pusat beli-belah yang disebut oleh doktor sebentar tadi. Okay. Tapi ada juga yang nak tahu perkenaan mm -hmm. uh, persoalannya, Fetri? Itulah tadi kita mungkin dah kongsikan syarat-syarat uh, untuk derma darah yang berkelayakan untuk derma darah. Kemudian uh, kalau dah uh, biasa derma darah tiba-tiba nak derma, kena tolak, uh -uh. uh, kena reject. Katanya kena rujuk kepada pusat darah negeri. Uh, rasanya kenapa ya? Uh, Benda baik juga. <laughs> Baik. niat tu dah baik doktor hmm. nak menerima darah tiba-tiba darah tak diterima dia risau dan kena refer pula ke pusat darah negeri apa yang mungkin doktor daripada persoalan ini yang boleh doktor beri pencerahan kepada Puan Syafiqah ni uh, baik-baik okay. yang tadi syarat menerima tu kita boleh tengok dalam laman web Betul. dalam tiktok instagram mm -hmm. twitter mm -hmm. semua sebagainya untuk yang bertanyakan tentang ni kena kena reject dan mm -hmm. kena refer tu tuan negeri tu a mm -hmm. uh, iaitu ada yang sebahagian yang kami deferkan itu ada yang tidak boleh di uh, ada masalah yang boleh kita revealkan kepada penderma itu mm. nah, sebab tu perlu rujuk uh, kepada uh, hospital atau tabung darah negeri itu. Mm. sebab ada sesuatu uh, situasi atau maklumat yang kita tidak boleh Uh, revealkan waktu kita ada kempen-kempen di luar uh, sebab dia uh, dia amat sulit dan kita mohon uh, kerjasama kepada orang awam penduduk darah... untuk uh, ikut arahan untuk tampil datang ke tabung darah untuk mengetahui lebih lanjut mengenai okay. maklumat tersebut. Kadang-kadang okay, bila dah macam tu kan doktor bukan apa tiba-tiba rasa terus bimbang. Hmm. Kenapa pula tak diremukan nah. siapa sampai nak kena merujuk? Jadi lebih baiklah kita dapatkan penjelasan daripada yeah. doktor ya. Baik, okay. sebutan so, macam mana sekarang ini melihat kepada mm -mm. kemikiran yang digerakkan, terutama pada hari-hari tertentu kita raikan bersama? Baik, uh, setiap tahun 14 Jun, okay. kita akan menyambut Hari Penerbasi Dunia. Mm -hmm. Jadi tahun ini, kita akan sambut di Kuala Lumpur, uh, iaitu Tuan Rumah, uh, di peringkat kebangsaan. Okay. Uh, tahun ini dengan tema atau slogan, Give Give Blood, Give Hope, uh, Together uh, We Save Life. So, okay. dengan bahasa Melayunya, Dema Darah, mm -hmm. Semai Harapan, Uh, bersama uh, menyelamatkan nyawa Dengan konteks itu Dia amat sesuai Dan kita menderma uh, darah ini Secara togetherness Dan okay. uh, dalam komuniti separate uh, Dengan usaha yang kolektif ini Kita harap bekalan darah ini Di hospital sentiasa mencukupi Dan tahun ini Kita uh -huh. demi, Objektifnya sambutan ini Ada dua okay. Iaitu kita nak Pertama kita nak menghargai Penderma darah kita Sama ada atau lab Yang sentiasa menderma darah uh, tanpa ganjaran dengan sukarela Malaysia ini antara 70 buah negara yang menderma secara sukarela tak berbayar okay. itu pertama yang kedua kita nak mempromosikan dan meningkatkan tahap kesedaran rakyat Malaysia tentang penerbangan Itu tujuannya untuk sambutan ini. Dan pelbagai aktiviti yang kita rancang, dan okay. kita telah mula uh, pertandingan poster digital, dan kita telah akan adakan uh, reruai di pusat raya negara, mm -hmm. dan banyak aktiviti yang kita adakan bersifat uh, rakyat, yang adakan uh, interaktif game dan sebagainya, dan demi untuk meningkatkan tahap kesedaran Malaysia untuk dema darah okay. Macam kita nak tingkatkan mm. tahap kesedaran ni yeah. penting Uzaifah sebab yeah. 250 kali menda-menda <laughs> darah 251 bila 251? <laughs> uh, minggu, depan. <laughs> minggu, depan. minggu depan minggu depan? wah nampak oh, wah. cepat tau kalau orang rumah ada beri respon? Alhamdulillah yeah. orang rumah yeah. saya memang memberikan uh, semangat lah Maksudnya, yeah. uh, dia asalnya pernah menda darah okay. juga okay. tapi disebabkan sebelum ni ada masalah uh, tekanan darah tinggi mm. jadi dihentikan jadi saya yang menyambung lah sampai sekarang okay. sedikit nasihat kepada mm. mereka di luar sana Uh, jangan takut untuk benda-benda darah sebab kadang-kadang orang kata cucuk tu sakit. Sakit tu sekejap je. Mungkin akan rasa sakit seperti disengat uh, semut. Tapi insya-Allah dia punya kesan selepas tu adalah lebih baiklah. Di mana manfaatnya adalah lebih ramai yang akan dapat. Jadi saya uh, salah satu perkara yang saya uh, saya tekankan adalah di mana uh, mungkin saya tak boleh nak buat uh, kebaikan yang banyak. Jadi dengan benda-benda darah ni saya boleh memberikan kebaikan yang tak nampak. Uh, itulah saya punya saham untuk satu hari nanti. Itu dia. Moga-moga menjadi um, inspirasi lah. Ha? mungkin dapat kita bawa nanti ke roadshow ke memang boleh bawa lah Uzaifa ni cerita mm -mm. orang lah sebagai inspirasi betul terima kasih kita nak ucapkan kepada Dr Muhammad Masrin Matzarin pengarah Pusat Darah Negara dan kepada Muhammad Uzaifah Ahmad pemuda darah apheresis yang berkongsi pengalamannya sendiri mudah-mudahan memberi manfaat juga okay. kepada kita semua Lepas ni Rina dah berlari maraton ah ha, dan nanti tak saya nak tosl darah kita <laughs> maraton dulu